Venice bandar atas air tempat yang tak ada kereta penuh dengan bot gendola dan lorong sempit yang misteri kalau anda cari satu tempat dalam dunia yang betul-betul unik Venice adalah jawapannya video kali ini part 3 percutian di Italy saya harap anda dah tengok ya part 1 dan part 2 untuk part 3 saya nak kongsi pengalaman saya dan keluarga sampai ke Venice. Apa cabaran kami? Berapa kos yang perlu anda sediakan? Dan yang paling penting, aktiviti menarik yang anda wajib cuba bila sampai di sini nanti. Ini adalah bahagian ketiga dalam seri vlog saya travel ke Italy selama 8 hari 7 malam. Dan Venice memang antara highlight yang paling saya nanti-nantikan. Kalau anda suka suasana romantik, klasik dan sedikit adventure, stay dengan saya sehingga habis video ini. Tak lama pun video ni tuan-tuan. Okay, first of all, Venice bukan bandar lain kat Italy. Kat Venice tak ada jalan raya, tak ada kereta, even motosikal pun tak ada. So, kalau nak sampai ke Venice, jawapannya, park kereta kat luar pulau, dan naik bot sampai ke Pulau Venice itu sendiri Kami drive dari Milan ke Venice Ambil masa lebih kurang 3 jam Bergantung kepada trafik Tapi percayalah Alhamdulillah Dia punya highway smooth Cantik, bayatul sikit lah eh Sampai je kat kawasan Milan Venice Kami cari parking Tempat parking kereta Dan harga parking dekat sini Lebih kurang 10 euro sehari Tapi bagi saya berbaloi Sebab dia selamat Ada guard, ada orang jaga Gator Ruang dia banyak Tapi yang paling penting dekat dengan terminal boat untuk masuk ke Venice so tak perlulah nak parking nak jalan jauh-jauh so harga tiket untuk boat ke Venice seorang dewasa dua hala dalam 8 euro dan kanak-kanak dalam 5 euro bila boat mula bergerak rasa macam dalam filem. bayangkan anda berada dalam boat dengan pemandangan laut biru lalu bawah jabatan-jabatan kecil dan pelan-pelan masuk ke lorong air Venice yang penuh dengan sejarah dengan tinggi Masa ni rasa wow Venice ni memang luar biasa Lepas kami sampai ke JT di Venice ingat, ya, ingat JT mana? Sebab JT yang pergi dan balik Tempat yang sama sebab sana ada ramai provider So kami mula jalan kaki Yes Venice ni memang tak ada kenderaan langsung Semua orang bergerak dengan jalan kaki Gendola ataupun Tapi percayalah Jalan kaki dekat sini memang satu pengalaman luar biasa Dorong-dorong dia sempit Kadang-kadang satu tu kena jalu celah antara dua bangunan Jarak antara tu boleh macam buat-buat seorang je Tapi tiba-tiba pop Kawasan terbuka, kawasan plaza yang besar Tiba-tiba ada air pancut, tiba, tiba ada bangunan klasik So antara tempat yang wajib pergi dekat Venice Yang pertama, St. Mark Square Piazza San Marco Ini ikon Venice lah Kalau anda datang waktu pagi, suasana dia tenang Kalau waktu petang penuh dengan pelancong Ada orang main muzik dan sebagainya Oh ya, yeah. jangan lepak kat Cafe Square ni tapi kalau kalau tak nak bayar harga mahal lah satu, satu espresso boleh cecah 10 euro lah Ambil gambar-gambar cukup lah ya Itu yang pertama Yang kedua Rialto Bridge Jabatan yang paling terkenal di Venice Pemandangan di sini memang stunning Bawah jabatan ini ada Grand Canal Tempat semua gendola dan bot lalu lah Kat sini banyak kedai cina mata Ada butik topping uh, Venice Dan barangan kaca Murano Okey, Soalan yang ramai tanya Gendola ni berbaloi ke tidak? jujur cakap kalau anda datang ke Venice sekali wajib cuba harga tak murah dia tapi tak lah mahal tapi tak tahulah macam mana kita nak menilai dia tapi standard gondola lebih kurang euro 80 euro untuk 20 ke 30 minit waktu siang tapi kalau naik pada waktu malam lebih kurang 100 ke 120 euro tapi pengalaman dia priceless bayangkan anda duduk atas gondola lalu bawa jabatan-jabatan kecil air tenang bangunan lalu apa guna lama kiri kanan gendola apa yang yang gendola tu yang yang bawa gendola tu dia dayung sambil nyanyi lagu Italy so memang rasa macam dunia lain lah pernah tengok cerita apa yang turis ha, macam tu lah so apa yang Venice ajar saya Venice bukan saja tempat untuk tangkap gambar yang cantik ia mengajar saya tentang seni hidup pelahan dekat sini tak ada hot. Tak ada rush hour, tak ada bunyi enjin. Yang ada cuma bunyi air, suara manusia dan derapan kaki atas batu. Saya sedar kadang-kadang kita terlalu sibuk kejar ke depan tapi Venice remind kita untuk berhenti sekejap. Untuk lihat, bukan sekadar lalu, untuk menghargai, bukan sekadar ambil gambar. Dan yang paling saya ingat, saya dapat luangkan masa dengan Akhil, dengan Emily, dengan isteri tanpa gangguan, tanpa rushing. Just enjoy the moment so itulah pengalaman saya di Venice tempat yang lain dari yang lain kalau anda ada plan ke Italy pastikan make sure Venice dalam list anda dan kalau anda suka video ini jangan lupa like share dan subscribe sebab dalam episod seterusnya saya akan bawa anda ke Colosseum Rome satu lagi tempat yang penuh sejarah dan wow factor dia luar biasa saya Azul Amar Jumpa anda dalam episod seterusnya Akademi Dr. Zamad Pembelajaran Sepanjang Hayat.